Assalamualaikum dan selamat petang semua pelajar. Okey, kita akan pergi kepada topik yang baru hari ini iaitu topik 7. Saya akan share saya punya presentation Presentation slide. Okey, pelajar semua boleh nampak? Nampak, Doktor. Okey, bagus. Okey, boleh, Doktor. Topik 7 ni kita lebih kepada kita nak melihat dari segi praktikal dan juga kefahaman pelajar dalam konteks kehidupan seharian. Di mana kita tengok dia adalah berkaitan dengan ICT. Pelajar biasa dengan penggunaan ICT ini. Okey, ni adalah kita tahu kategori yang di mana evolusi dan global teknologi dalam konteks ICT dalam konteks pertanian dan makanan, pembinaan, pengangkutan, teknologi komunikasi dan juga teknologi maklumat. Dan yang terbaru adalah AI, kecerdasan buatan, artificial intelligence dan juga internet benda, internet of thing. Okey, ini adalah evolusi konsep ICT. Pelajar boleh tengok daripada konteks komputer kepada internet dan kepada penggunaan smartphone. Ini pelajar boleh tengok ICT dan alat kita tak boleh nampak dari segi penggunaannya membantu urusan kerja seharian dan juga meringankan dan membantu mempercepatkan proses kerja, memudahkan komunikasi dalam bentuk hubungan dan juga membantu dalam kita melaksanakan urusan perniagaan sekalipun. Pelbagai konteks kehidupan kita ICT ni membantu dan di mana sama ada secara positif ataupun negatif dia bergantung kepada peranan kita sendiri untuk mengguna pakainya. So tanpa kita membuang masa, saya nak lihat fahaman pelajar terhadap konteks ICT dalam kehidupan seharian. So saya harap ada dua aktiviti kat sini saya nak pelajar lihat. Yang pertama, bincang dalam bentuk dalam kumpulan masing-masing apakah implikasi ICT dalam konteks kehidupan pelajar dan bentangkan hasil perbincangan tersebut selepas kelas sama ada pelajar nak buat bentuk record pembentangan ataupun pembentangan live. Dan yang kedua, soalan kedua adalah kita nak tengok ICT ni dalam konteks cabaran ataupun beban, di mana soalan ni adalah berbentuk apakah cabaran yang pelajar hadapi dalam PDP pengajaran dan pembelajaran semasa pandemik COVID-19. So pelajar mungkin boleh reflect balik sebelum ini kita kelas online so apakah cabaran dia. So dalam bentuk kumpulan pelajar buat refleksi dan bentangkan hasil refleksi tersebut kepada rakan-rakan yang lain. Boleh ke semua? Boleh, Doktor. Boleh, Doktor. Silakan buat perbincangan dulu. Terima kasih semua. Antara kesan baik ialah kita mempunyai pelbagai perkhidmatan. Contoh perkhidmatan ialah carian maklumat dan komunikasi. Untuk cari maklumat, kita boleh menggunakan Yahoo ataupun Google. Seterusnya, untuk komunikasi, kita boleh menggunakan email ataupun laman sosial seperti WhatsApp, Telegram, Instagram. Seterusnya, kita juga boleh membeli belah dalam talian dengan menggunakan aplikasi Lazada atau Shopee. Cabaran yang kedua iaitu penerimaan guru terhadap teknologi maklumat dalam PDP. Penerimaan merujuk pada satu gambaran dalam diri individu sama ada berlaku positif atau negatif terhadap sesuatu perkara. Perkaitan antara penerimaan guru dengan umur, di mana guru yang lebih muda lebih positif terhadap penggunaan teknologi maklumat berbanding dengan guru yang lebih berusia. Antara langkah untuk mengatasi cabaran ini adalah guru perlu mengambil inisiatif sendiri dalam menambahkan ilmu pengetahuan dalam teknologi maklumat. Guru-guru yang kurang pengetahuan dalam penggunaan IT, mereka perlulah mendapatkan bimbingan dan panduan daripada guru yang berpengalaman dalam IT.